Okay guys, hari ni kita nak turun test Bayin punya jig Gold Wing. Ni baru punya. Dengan ni exhaust macam biasa. Okay. Okay, Assalamualaikum, selamat pagi. Hello guys, welcome back to my channel. Okay, hari ni macam biasa nak turun di Datai. Lama dah tak turun kayak lah. Tunggu kayak M2 tak sampai lagi. So hari ni aku menggunakan kayak double seater. Ni wazimnya ni, naik 2 orang. So hari ni bersama macam biasa kolek kita, tekong kita, merangkak tekong kita agak. Dan ni yang lain dah turun lah, kami lewat sikit ni. Okay kan, jumpa kat spot. Kat situ ada belak sama tempat. Kita try Apollo yang sebelah-sebelah dia. Okay kan, jumpa di spot. Mantap. Okay geng, lancau. Buat kiss right ya. Tak rasa sangat kayak ni. Sebab dia potong ayam kan tu. Sebab dia halus kan tu. Serat yang pertama. Mantap guys. Ada. Strike yang pertama, hook Muiz jig Dr. Break. Turun dia ambil terus. Tak ni dah. Okay. Right geng, ikan depu. Bisa ikan ni. Aku dah biasa kenal sekali dah. Besar. Ni kena berhati-hati lah. Okay. So kita akan release dah. Okay. Why? Kerapu manis guys. Alhamdulillah, kerapu manis. Ui, dah lah ada anak ikan dalam mulut dah. Anak ketam. Kerapu manis jig Gold Wing wazin senja bilis. Asyik hook Muiz Okay guys, kan grouper mantap. Ketuk dulu geng. Tengok ada apa di bawah. Kayak tak dalam macam ni. Tapi ada karang Kita cuba mana tahu ada rezeki kan. Strike guys. Tak tahu apa. Kerapu Batam guys. Batam tak apa geng. Besar kot Batam ni pun.
Masih menggunakan jig yang sama. A few moments later. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, serai. Apa? Oi, ni. Bukan. Ni. Bukan. Amal. Bukan ni. Geruk. Angkat. Ya. Tengok terak dia. Angkat terus apa? Solid. Dah. Kena lah. Dia nak pakai grip ni. Tak apa. Grip ni kita nak masuk. Tak apa. Test. Alhamdulillah. Bayang. Bagi kita kali. Nak grip tu. Bayang. Grip tu depan grip tu. Alhamdulillah guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Benar ah. Nah. Alhamdulillah, ada juga rezeki kita ni. Oh. Oh, geruk. Geruk guys. Besar Alhamdulillah. Boleh riba. Boleh riba guys. Mantap. Gerut. Alhamdulillah. Gerut. Hari ni duo bersama Dani. Mantap geng. Apa jangan lupa like, share and subscribe. Arah Fishing. Baik, aku menggunakan ni jig daripada gold wing daripada Wazin ni. Kasih hook jantore. Oh, ni. Wah. Solid. Oh, mantap geng. Tipu kita strike. Janji ada. Mana tengok. Janji ada geng. Janji strike. Janji tak kumpa geng. Biar kecil. Janji naik. Strike guys. Kerapu lagi. Kerapu. Hari ni kita makan kerapu bakar. Solid ni. Okay guys, santai dulu guys. Santai dulu. Rehat-rehat sat. Kita makan nasi dulu. Master kita masih tidak menyerahkan lah. Kayak ni panjang guys, boleh baring. Santai-santai guys. Tu dia. Santai.
Datai. A few moments later. Okay guys, strike mana? Tak nampak ikan. Wah, panau, manis, kerapu manis. Master kita strike. Setelah strike guys. Ikan apa itu? Kerapu manis lah. Kerapu manis lah. Wah, kerapu Pinang. Ha? Tengok. Tunjuk. Kita santai-santai guys. Wow, kerapu Pinang. A few moments later. Tu dia. Master Q. Angkat air kan? Aduh. Semua ketuk-ketuk ni. Ketuk-ketuk ikan. Memang tak mengecewakan. Tu kita makan itu. Dan ni nak makan ikan. Bakso boleh ikan apa bakso? Dia ikan polo penuh tu. Ikan tu? Latak ikan apa? Ikan plato je macam. Boleh gitu. Jadi boleh turun payuk. Kita berhenti rehat dulu kat ayak terjun ni. Kat sini ada ayak tawak. So boleh mandi. Ada. Terjun. Nah. Kacau dulu. Oh, Alhamdulillah. Turun dah. Okey. Ikan tadi kan. Tadi Mak Q pun gasak ikan. Mana? Dio. Berapa slipper? Berapa slipper? Sama besar apa botol ni. Aduh. Wih. Jom kita naik. Kat sini tengok ada ayak tawak. Wah. Dia ayak tawak. Sejuk. Tu kolam ni. Sejuk. Jom angkat tok sini sikit. Jom. Okey geng. Jom sambung balik. Okey, masa rehat dah tamat. Kami nak sambung balik geng. Ikan apa ni? Ikan apa? Yang orang tak bagi makan tu, ikan Korea tu. Ikan sabah guys. Aku lupa dah nama ikan. Okay, kita lepas balik dia. Ikan bayan. Mana? Ui, min. Boron. Alhamdulillah. Boron guys. Ayak jaga. Cantik dah. Ada orang belanja ayak jagung ni. Dua orang belanja ni. Ini ada dua orang belanja. Ni ikan boy.
Sedap ikan ni. Ikan mana? Ikan sedap. Boleh 2 ekor. Ha? Boleh 2 ekor. Saiz tu. Boleh kat dalam. Bang tu ni. Oh, okey. Okey. Ikan tuak ah. Oh, ikan tuak. Okey. Ya. Mantap. Guys. Strike guys. Oi, depu. Alah. Tak habis ikan depu ni. Bahaya ni. Oh, okey guys. Tamat dah trip kami hari ni. Tak ada hasil bantai satu. Kita ada tiang pagar rumah pun dah. Sedia. Tiang pagar. Oi, sejuk. Beauty 3 ekor. Lapu. Baik, kita tengok hasil geng-geng lain. Okay guys, hasil lah ni. Boron ada. Dia Makanan bola lah tengok. hasil komplot lah ni. Oh, ni ada lagi. Gerut pun dah. Tiang pagar pun dah. Dahsyat tiang pagar tu. Okay guys, tu je hari ni trip kami. Jumpa lagi next video guys. Mantap. Cik Adi kena buat tu atas. Balik kampung. Wow, balik kampung. Jom balik. Okay, monti dulu. Hai Pak.